Tengah nak balik. My God, this is memorable. Like, dah tak tahu lah. Dia nombor kereta. Orang dia tak ada. Tak ada trouble. Tak jalan. Tuti. Tak bisa, boleh tengok. Jalan. Kita ada awak untuk kuatkan tangan gini. Sam, full stop. Jangan awak dah tak turn ikut. Kita dah fikir, sudah. Traffic light. Walaupun dia cakap berhenti, kita dah tak jalan. Tadi kat sana kita step. Hah? Masuk macam mana? Kita step dia, dia step kita. That's right. I'm about to have to add cake for us. Okay, dia pegang. Dah? Sini tu macam tu kopak. Macam kan red kat dalam nak saya kopak. Tak apa. Kering. Yelah. Ada orang lepas soalnya. Binatang kat dalam. Eh, macam tadi. Tak kira ambil video ni sekarang. Video. Okay, awak nak hantar. Pen. Ini apa? Video. Buat benda ni untuk camp ni babe. Korang baik tu baby nanti nak kasih tau. Okay. Nak buat benda ni tak tahu. Taruh makan. Pen. Sama ada pen, pijai.
Siapa ada extra pen? Siapa ada extra pen? Nampak tu, tengoklah. Hah? Tidak. Awak diskusi apa tak, Nansha? Ajar orang makan. Hahaha.